Assalamualaikum. Okey guys, selamat datang ke Call of Duty. Sekarang ni kita nak main tank battle yang ada hanya 5 hari sahaja tinggal. Okey, let's go. Nampaknya saya telah dilantik menjadi leader kepada orang. Go. Kat sini ada parts kita kebal yang boleh kita ambil. Semua kita ambil eh. Apa sniper sampai 2 kita. Ship terminal is almost ready. Oh, dua geng kita dah mati kat crash. Okay, tak ada musuh. Macam mana je boleh gayut ni? Aku tak boleh pun. Okey.
Okay, kita ke lounge band. Nombor tiga nak pergi lounge band. Ada motor ke, kereta ke. Oh, satu squad je sini. Okey, kita kebal dah siap. Kita kebal dah siap. Oh, macam tu eh. Tu sampai. Thank you.
Thank you guys kerana tengok YouTube saya. Tengok tukar sikit lagi nak dapat kapal terbang. Sikit lagi.